Untuk makluman semua, Malaysia pernah mencatatkan kes COVID-19 tertinggi pada 4 Jun 2020 iaitu sebanyak 277 kes. Yang mana 270 kes adalah di kalangan bukan warga negara daripada depot tahanan imigresen Bukit Jalil. Dengan 260 kes positif COVID-19 dicatatkan pada hari ini, ia merupakan kedua tertinggi pernah dicatatkan di Malaysia setakat ini. Ini sememangnya angka yang merisaukan kita. Bilangan kes ketiga tertinggi pula dicatatkan pada 26 Mac 2020 iaitu semasa Perintah Kawalan Pergerakan Fasa 1 iaitu sebanyak 235 kes yang terdiri daripada 27 kes import, 208 kes penularan di dalam negara yang melibatkan 157 kes warga negara dan 51 kes bukan warga negara. Jika dilihat pada peningkatan kes mutakhir ini, ia tertumpu di dua negeri iaitu negeri Sabah dan negeri Kedah. Namun kini terdapat juga kes-kes dan kluster-kluster baru yang dikesan di negeri-negeri lain